Hai Assalamualaikum. Saya Zul daripada Komponik dan DIY Malaysia. Hari ni kita ada lagi satu portable power station daripada Blue 80. Yang ni Blue 80 AC 50S portable power station dan kapasiti bateri untuk yang ni cuma 500 watt hour. Dan kalau kita nak bandingkan dengan AC 200P yang kita unboxing sebelum ni, yang ni dia punya kapasiti bateri cuma 1 per 4 daripada AC 200P. Sebab AC 200P ni dia punya kapasiti bateri ada 2000 watt hour. Yang ni cuma 500 watt hour. Walaupun kapasiti bateri ni lebih kecil, bagi saya ni bukanlah satu kelemahan. Sebab yang penting kita kena sesuaikan dengan keperluan kita. Sebagai contoh untuk AC 200P ni, bagi saya AC 200P memang sesuai untuk camper van ataupun car camping. Ataupun sebagai home backup power system. Tapi kalau nak bawa ni pergi camping, ha, nak bawa pergi hiking memang tak sesuai. Yang ni berat dia 27.5 kilo. Dan dekat rumah pun yang boleh angkat ni cuma saya seorang saja. Kalau saya tak ada dekat rumah, orang rumah saya pun tak dapat nak gunakan AC200P ni sebagai home backup power system. Berbeza dengan yang ni, yang AC500S ni berat dia cuma 6 kg. Jadi yang ni tak ada masalah lah. Orang rumah saya boleh angkat, anak saya pun boleh angkat. Dekat dalam ni macam biasa kita ada uh, user manual. Kemudian kita ada warranty card. Yang ni kita tengok berapa lama warranty. Okey, untuk yang ni dia punya warranty pun sama juga 2 tahun warranty. Dan lagi satu, ni apa ni? Warning. Keep power station out of direct sunlight. Maksudnya kita jangan letakkan kita punya power station ni direct kepada matahari. So manual kita simpan dulu untuk rujukan kemudian. Okey, kotak yang paling atas ni kebiasaannya adalah accessory. Kita tengok apa yang ada dalam ni. Ok, uh, ni kita punya power adapter untuk kita charge kita punya power station Kemudian kita ada secret lighter tu DC barrel jack Dan ni rasa size 8mm Kemudian kita ada USB type C tu USB type C Dan yang ni, ok, MC4 tu DC jack Ni untuk kita gunakan masa kita nak charge kita punya power station ni dengan menggunakan solar panel Nanti kita akan test Okey, tu saja. Okey, dekat bawah AC adapter. Kita letak tepi dulu. Okey, ada span lagi. Alright, kita tengok handsome ke tak handsome. Kita keluarkan. Okey, memang ringan ya. okey dari segi rupa not bad handsome juga right tapi memang ringan lah sebelah tangan pun kita boleh angkat kita bandingkan apa output port yang ada pada AC50 ni kita compare dengan AC200 Okey, walaupun kapasiti bateri lebih kecil, ini cuma 500 watt hour, yang ini 2000 watt hour kita masih lagi dah AC output 200 hingga 240 volt AC tapi maksimum output cuma 300 watt saja. berbanding dengan AC 200 ni kita ada dua juga tapi dia punya maksimum output adalah 2000 watt cuma pada AC 50 ni dekat AC output dia tak ada cover macam ni jadi kena hati-hati sikit lah jangan biarkan budak-budak main takut anak-anak besok terjolok kunci ke apa, -apa ni memang bahaya so di salah satu kelemahan yang kita nampak setakat ni lah sebab dia tak ada cover pada bahagian AC out ni Secret Lighter Port, kedua-dua ada Secret Lighter Port. Untuk AC200 pun ada satu dan AC50 pun ada satu Secret Lighter Port. Kemudian DC Out untuk 12V, 3A. Di sini ada dua dan AC200 pun ada dua juga. 12V, 3A maksimum. AC200P ada empat USB Type-A. Kemudian ada satu USB Type-C Power Delivery 60W. Tapi kalau kita tengok dekat AC50 ni, ada empat juga USB type A, power delivery 45W saja dan lagi satu pun tak ada cover juga. Cuma satu benda saja yang ada pada AC200 tapi tak ada pada AC50. Kalau tengok sini, untuk AC200 ada DC out 12V 25 a dan sambungannya menggunakan aviation plug. Tapi untuk AC50 memang tak ada output ni. Ini sebabnya kapasiti bateri untuk AC50 ni lebih kecil. Jadi kalau letak juga output 25M ni memang tak sesuai sebab tu untuk AC50 memang tak ada connection untuk aviation plug 25M tapi dari segi design tak jauh beza antara 50 dengan 200P ni dan untuk AC50 ni pun masih ada lagi wireless charging pad cuma output dia cuma 10W berbanding dengan AC200 untuk wireless charging adalah 15W dan ada dua charging pad untuk AC50 ni cuma ada satu saja dan rating dia cuma 10W Okey, daripada video yang lepas ada yang tanya Perlu ke tak kita ada power station ni dekat rumah? Okey, Bagi saya, memang kita perlu ada backup power ni dekat rumah. Sebagai contoh, macam saya, saya ada anak kecil. Ada baby. Jadi, kalau dekat rumah, kalau tentang blackout tu, tak ada kipas angin, memang susahlah. Kita kesian tengok anak-anak kita tidur dalam keadaan panas. Tak ada kipas. Soal sama ada nak beli yang ni ataupun nak DIY, tak ada masalah. Yang penting, kita ada backup power. Dan cerita pasal DIY, nanti saya akan buat ha, DIY portable power station yang baru. Dan kita cuba untuk buat nah, power station yang baru dengan kapasiti bateri Ataupun dengan spek yang hampir sama ataupun lebih daripada apa yang tuan-tuan tengok ni Tapi bagi yang tak nak DIY Yang nak memang dah siap boleh beli yang ni lah Memang saya sangat rekomen kan Tapi tuan-tuan jangan -tuan salah faham Saya bukan dibayar oleh Blue Yeti untuk promote benda ni Dia cuma bagi kepada saya Dan ikut apa yang Blue Yeti beritahu Saya boleh cakap apa saja tentang barang ni Dia tak kisah, dia tak peduli Walaupun saya bagi komen yang negatif tentang produk ni Blue Yeti tak ada masalah sebab dia orang ni memang suka bagi kita test kemudian kalau ada masalah kita akan inform supaya dia boleh perbaiki, boleh enhance produk ni dan untuk AC200 ni masih lagi dalam peringkat ujian saya masih lagi test nak tengok apa lagi kelemahan ataupun kelebihan yang ada pada AC200P ni sama juga dengan AC50 ni pun saya akan test kita akan tengok dekat mana yang sesuai untuk gunakan 50 dan juga 200 ni ok kita cuba onkan AC50 ni ni button untuk power ok dah hidup dan ada satu benda yang ada pada AC50 ni tapi tak ada pada AC200. Kalau kita tengok pada, belakang, pada bahagian belakang ni, kita ada lampu dekat bahagian belakang ni. Ini switch dia untuk kita on kan. Ini mode yang paling tinggi, yang paling terang. Kalau tekan lagi sekali, dia akan malap sikit. Dan lagi satu, kalau tekan lagi sekali, dia ada mode untuk SOS. Dan dekat sini adalah input untuk charger. Okay, dekat skrin ni kita boleh nampak dia punya kapasiti bateri sekarang ni 80% sebab ni saya belum charge lagi baru buka pada kotak tadi. Kemudian kita dekat atas ni kita boleh nampak berapa input power, input untuk charging, kemudian DC out dan juga AC out. Dan untuk kita onkan output ni, kita ada output DC dan output sini. Kat sini ada button untuk kita onkan output. Kalau kita nak onkan output DC, kita tekan je bahagian button DC ni. Bila lampu dah menyala maksudnya kita punya output DC ni dah on. Sama juga untuk output AC Kalau kita nak onkan output AC ni Kita perlu tekan button ni Okay, bila dah menyala ni maksudnya output kita dah on Tapi screen tak sama macam AC200 Sebab AC200 dia punya screen ni memang touch screen Tapi saya lebih suka macam ni Menggunakan button fizikal macam ni berbanding dengan touch screen Untuk off kita tekan je lama-lama Dia akan off Sama juga dengan DC Simple je screen ni Tak banyak sangat info yang kita boleh tengok Kemudian untuk kita charge, ok. Charging port dekat belakang ni. Ok, dia bagi tiga jenis kaedah untuk kita charge. Yang pertama gunakan AC adapter. Ataupun gunakan cigarette lighter port dalam kereta. Maksudnya kita boleh charge kita punya power station ni dalam kereta kita. Dan lagi satu, kita boleh charge menggunakan solar panel. Untuk AC charger ni, dia ambil masa untuk dekat 6 jam untuk kita charge. Sama juga dalam charge dalam kereta pun, dia cuma ambil masa 6 jam. Tapi kalau kita guna cas dengan menggunakan solar panel cuma perlukan masa selama 4 jam saja dan maksimum input untuk solar panel adalah 120 watt. Kejap lagi saya akan demokan macam mana cara untuk kita cas dengan menggunakan solar panel. Jadi tentang charging ni memang ada sedikit kelemahan pada AC50 ni sebab untuk AC200 ni walaupun kapasiti dia 4 kali ganda lebih besar pada AC50 tapi untuk charge sampai penuh 100% cuma ambil masa 4 jam saja. Tapi yang ni ambil masa 6 jam. Okey ni sebabkan oleh teknologi bateri untuk AC200 ni gunakan bateri lithium ion phosphate dan untuk AC50 ni gunakan bateri lithium ion. Sebab bateri lithium ion phosphate ni kita boleh charge dengan current yang lebih tinggi jadi proses charging akan jadi lebih cepat. Berbanding dengan AC50 cuma bateri lithium charging dia agak lambat sedikit. Untuk kita charge gunakan AC adapter ni mudah je. Cucuk je pada bagi bahagian belakang ni. Kemudian plug ni kita sambungkan kepada dinding. Okey, untuk kita charge dalam kereta ni, first kita kena hidupkan dulu enjin sebab kita nak gunakan cigarette lighter port jadi untuk sambungan kepada kita punya cigarette lighter port kita gunakan kabel ni DC adapter to cigarette lighter port cucuk je kat belakang ni input yang sama kemudian kita sambungkan pada cigarette lighter port Okey dah mula charging. Okey berdasarkan apa yang saya tengok ni, kalau kita cas gunakan AC adapter, dia punya power macam lagi rendah dalam 80 hingga 90 watt sebab AC adapter tu dia punya rating pada 90 watt. Tapi kalau kita cas dalam kereta ni, tengok sekarang ni dekat 115 watt. Maksudnya, kalau kita cas dalam kereta ni lebih cepat berbanding dengan kita cas dekat AC adapter. Kalau tengok sekarang pun masih lagi 114 watt, jadi ni memang satu advantage lah kalau kita nak compare dengan AC 200. Untuk kita cas dengan menggunakan cigarette lighter port ni akan ambil masa selama 16 jam. Tapi yang ni rasanya lebih dia kurang daripada 6 jam lah kalau kita cas dengan kereta ni. Jadi AC50 ni memang sangat ideal lah kalau kita nak cas dengan kereta, kita nak bawa kalau kita travel, kita bawa masuk dalam kereta dan kita boleh cas dengan menggunakan DC port ni. Dan kebiasaannya kalau macam saya kalau saya balik ke Kedah ambil masa dalam 6 jam, 7 jam dan kadang-kadang 8 jam sebab saya bawa kereta memang slow sikit. Jadi tak ada masalah daripada KL saya nak balik ke Kedah, dah sampai Kedah bateri ni dah penuh. Dan kalau dalam perjalanan pun ada emergency terpaksa nak buka laptop, pasal nak hantar email ke apa. So tak ada masalah saya dah ada power station ni. Kemudian lagi satu cara untuk kita charge adalah dengan menggunakan solar panel. Ni contoh solar panel 100 watt. Dan maksimum input solar untuk power station tu adalah 120 watt. Ok untuk kita charge dengan menggunakan solar panel ni eh, kita perlukan kabel DC to MC4 connector. Kita sambungkan pada MC4 connector yang ada pada solar panel. Dan kita sambungkan pada input yang sama. Tapi kalau tengok input memang kosong sebab sekarang ni memang tengah mendung. Baru lepas hujan. 2-3 hari ni boleh dikatakan hampir tiap-tiap hari memang hujan. Cuaca pun mendung. Memang susah kalau kita nak test untuk cas dengan menggunakan solar panel ni. Tapi kalau tuan-tuan teng memang planning untuk charge power station ini dengan menggunakan solar panel, saya rekomenkan tuan-tuan boleh tengok Blue Yeti SP120 Yang tu foldable solar panel Solar panel yang kita boleh lipat-lipat Yang tu dia punya power output memang 120 watt Memang sesuai dengan kita punya power station ni lah Tapi buat masa sekarang ni Untuk warehouse dekat Malaysia ni memang tak ada stok Dah habis, dah out of stock Saya pun tengah tunggu juga nanti kalau dia restock Saya akan dapat juga lah insyaAllah lah So kalau dapat nanti saya akan share macam mana cara Untuk kita gunakan foldable solar panel Daripada Blue Yeti Harap-harap dihantarlah Okey, sebelum ni ramai yang tak confident nak order barang daripada blue AT ni Sebab benda ni dia ship daripada overseas Sebelum ni dia ship daripada, sama ada daripada US ataupun daripada Filipina. Tapi sekarang ni blue AT dah ada warehouse dekat Malaysia, dekat Jenjarum, Selangor Jadi tuan-tuan tak perlu risau lagi untuk order Dan sekarang ni blue AT ada dua tempat, sama ada dekat Filipina ataupun dekat Singapura Dan kebiasaannya kalau kita pengguna daripada Malaysia Bila kita masuk ke dalam website, dia akan redirect di kepada website yang ada dekat Singapura Tapi shipping cuma daripada Jenjarum, Selangor So tak ada masalah, jangan risau Okey, pasal Blue Yeti ni, saya memang suka collaborate dengan company-company yang macam Blue Yeti ni sebab tujuan diorang hantar barang ni bukannya hanya sekadar untuk marketing saja. Tapi tujuan dia hantar ni untuk kita test, untuk kita review dan untuk dapatkan balik feedback pada pengguna untuk diorang orang perbaiki power station ni. Dan untuk power station ni pun dah melalui beberapa kali perubahan dan penambahbaikan dan sebab itulah semakin lama dia semakin baik. Dan sebelum ni pun saya pernah juga uh, email kepada company-company ataupun manufacturer yang ada dekat Malaysia ni untuk hantar produk untuk saya buat review. Tapi malangnya memang takkan ni tak ada lagi local company yang hantar barang untuk saya buat review. Sebab kadang-kadang orang tak nampak lagi strategi marketing macam ni. Tapi kalau dekat luar negara, diorang memang dah biasa sangatlah dengan strategi marketing macam ni. Tapi Blue Yeti ni bukan sekadar untuk marketing, tapi diorang memang nak dapatkan, nak dapat feedback balik kepada pengguna untuk diorang tambah baik. Dan untuk yang dua beranak ni pun Biasanya orang kedah kalau sebut satu besar Satu kecil orang panggil dua beranak Dua beranak ni saya akan test lagi Mungkin dalam sebulan atau dua bulan lagi Saya akan bagi saya punya final review Dan apa keputusan dan apa pendapat saya tentang kedua-dua produk ni Jadi nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Kumpulan Indonesia Jumpa lagi Assalamualaikum